Test 3, take 1. Action! Hei, hang jemaat! Lebih baik kau turun! Jikalau kau tak mau turun, kau tunggu di sana sampai aku datang. Engkau sudah tahu yang aku tunggu sama engkau berapa lama dekat sini, jemaat. Dan kau sudah tahu yang berapa kali aku sudah terbuang air besar. Ini pun ada rasa macam terkucil nak terkeluar. Aku tahan, jemaat. Dengan ini sudah hampir 7 kali. Gah! Apa yang kau merepek ni, syaitan? Angin sungguh kot berkali lagi ada, tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, alhamdulillah syukur banyak kepada Allah Subhanahu Taala. Alhamdulillah tuan-tuan. Syukur saya kepada Allah Subhanahu Taala, selesai report tuan-tuan. Selesai report si Jebat Derhaka ni, insya-Allah. Insya-Allah hukuman yang berat akan menanti beliau, insya-Allah tuan-tuan. Kerana biadab sangat beliau. Beliau sangat biadab, bukan beliau lah. Dia ni yang mangkuk ayun ni. Minta maaf cakap lah. Kita tak boleh panggil dia beliau-beliau lah. Dia panggil dia mangkuk ayun. Mangkuk ayun ni insyaAllah. Dia akan ditangkap lah insyaAllah. Tak lama ni. InsyaAllah tuan-tuan, tak lama lagi tuan-tuan, jangan risau. Kenyataan yang cukup biadab, yang cukup kurang hajat. Sebagai seorang Islam, bukan kita nak menjernihkan keadaan, tapi hang nak mengeruhkan lagi keadaan. Hang pikir lah weh buta perut. Tak apa cakap lah. Hang jangan tunjuk something lah. Hang jangan tunjuk kemas sangat lah. Hang nak pergi orang bom orang tu. Hang nak pergi tembak orang tu. Hang nak pergi bunuh orang tu ni. Hang main lah sini dengan aku. Aku tak bisa cabak ni orang tu. Tapi orang macam hang ni, aku beritahu hang jebat aku. Hang tak kenal aku lagi. Hang main sini. Kalau hang berani sangat ataupun hang beritahu tempat mana hang mau. Hang beritahu tempat hang mana. Aku mendidih ni. Menggelegak ni. Sebab apa aku... Kita rasa kesian tuan-tuan. Ada yang apa, Jemaah tablik ni tuan-tuan, ada yang meninggal tuan-tuan. Fikir tak perasaan orang yang meninggal ni? Fikir tak ahli keluarga yang orang yang meninggal ni? Hau buta perut sangat hang macam apa? Jangan main-main aku lah. Aku tak biasa nak ni tau. Aku orang lain boleh gempak-gempak. Aku tak gempak lah. Aku cari hang mampus nanti. Orang lain boleh gempak-gempak. Dengan aku hang susuk gempak-gempak lah. Aku kau cari hampir kau mampu Jebat Derhaka. Tunggu tengok lah. Ilahi aku beritahu ni. Tapi insyaAllah lah, aku tak cari pun polis kan cari hang. Hang kau mampu lah Jebat Derhaka. Hang duduk lah dalam nanti insyaAllah. Hang duduk dalam nanti insyaAllah. 506 hang duduk lah dalam tu nanti. Kandung Ustazan insyaAllah aku ambil lawyer lagi. Aku tambah aku atas lagi. Hang tunggu. Hang nak main sangat kan. Hang nak tunjuk hang punya power kan. Hang ingat orang ni tak nak power. Hang tunggu Ustaz lah. Tunggu Ustaz lah, tak lama lah. InsyaAllah. Kita pun insyaAllah tuan-tuan, saya main balai tuan-tuan, semua kawan-kawan saya tuan-tuan, insyaAllah tak ada masalah tuan-tuan. Lawyer pun ada tuan-tuan, insyaAllah. Hang tunggu sangat, hang nak nak sangat biar apa ni Jebat kan. Bubuh nama Jebat kunun. Hang tukar lah nama hang tu. Hang bubuh nama Bewok lagi bagus ya. Minta maaf cakap lah. Biadab semua hang, tak jaga langsung percakapan hang. Hang tak fikir kau keluarga-keluarga yang mangsa COVID ni. Keluarga mangsa Jemaah Tablik ni tuan-tuan. Sabar ada waktu tuan. Sabar ada waktu. Orang macam ni lah patut dihapuskan dulu. Orang macam ni. Orang macam ni tak boleh duduk dalam umat Islam. Dia ni tali barut tuan-tuan. Tali barut umat Islam. Hari tu hang tali barut dengan DAP. Kita malah campur tuan-tuan. Saya malah campur ni sebab apa tuan-tuan? Sebab hang tu mampu pergi lah high politik. Hampa berkelahi lah semua apa. Tapi ni melibatkan nyawa orang, melibatkan mangsa apa keluarga mangsa. Hang tak ada langsung rasa apa kesian. Hang nak hentam orang siap ugut lagi nak bunuh kan. InsyaAllah report polis aku ni dalam tu dah tulis dah. Hang membuat satu ugutan insyaAllah 506 nanti hang 506 nanti nanti hang. Orang tak bisa tengok ni saya marah kan. Memang hang ni saya marah betul tuan-tuan. Saya tak tahu nak cakap mana ni. Hati ni tak boleh nak duduk lah. Duduklah rumah pun rasa tak boleh tahan lah tuan-tuan. Saya beritahu saya nak keluar apa jadi pun jadi lah. Kan? Senang-senang yang hang beritahu mulut hang lah. Senang-senang yang hang nak suruh orang bunuh orang. Kan? Hang tu besar sangat ke? Nyawa hang pun tak tentu lagi lah. Selamat. Allah Ta'ala bila masa Allah Ta'ala nak ambil nyawa hang pun boleh ambil lah. Lebih baik hang pun taubat lah wahai Jebat weh. Hang dah tua lah.
Ha, tu saya tunjuk champion lah. Ha? Kalau berasa kemas sangat, atok lah tempat. Mai, kita lawan dua. One by one tengok. Dah lepas tak apa, aku sujud kan hang boleh. Mai. Amo apa lagi? Hari tu hang kacau Long Tiger. Ha? Orang dah susah payah dari Johor sampai ke Kelang, ha, cakap pun, oh, marilah kalau berani jumpa di Kelang. Hey, kucing pun tak macam hang lah. Kucing pun tak macam hang lah. Ha? Saya memang mendidih tuan-tuan. No, minta maaf. Orang hina agama, orang hina umat Islam, memang saya tak boleh duduk tuan-tuan. Saya tak boleh diam. Dari dulu lagi tuan-tuan, saya takkan duduk diam. Orang hina Nabi ke, orang hina siapa, hina agama melibat agama Islam, saya takkan duduk tuan-tuan. No? Ini yang saya belajar. Ha? Saya membantu orang tuan-tuan dengan perubatan Islam. Dan tuan-tuan kena tahu, saya juga pertahanan Islam. Saya takkan biar orang macam ni tuan-tuan. Ha? Kalau saya biar, baik saya jadi kapan tuan-tuan. Beli kain kapan, ikat kain kapan. Ha? Baik saya jadi mayat lagi bagus. Ha? Kalau kita tak ada ni. Tuan-tuan, saya harap tuan-tuan kepada kepada siapa-siapa yang nak pergi buat report, boleh copyright ya. Report ni saya dah beritahu orang dekat IO tadi. Boleh copyright saya punya ni, bagi tahu saya ikut report Tok Singa balik. Saya ikut report ni balik sebab nombor report semua dalam tu. Ha? Ikut report tu balik. Buat report ramai-ramai tuan-tuan. Jangan takut pergi buat report. Orang macam ni tak boleh biar duduk sini tuan-tuan. Biar dia duduk dalam dia tu. Kan, tempat dia tu kandang tu, kandang besi. Ha? Mahang duduklah kandang besi tu, insyaAllah lah. Covid ke apa, kejadah pun dalam tu. Hampir duduk. Ha? InsyaAllah tuan-tuan. No? Saya takkan biar dia ni tuan-tuan. Selamat saya tak ada ilmu santau lah. Kalau saya ada ilmu santau, saya santau dia. Ha? Tak ada ilmu santau lah. Tak belajar ni tuan-tuan. Ha? InsyaAllah tuan-tuan, orang macam ni takkan hidup senang sampai ke mati lah. Saya, bukan saya nak menyumpah lah tuan-tuan. Aku doa hang je buat ada kau. Aku doa hang sebab Allah Ta'ala bagi hidayah. Ha? Tapi kalau hidayah tu tak sampai ke hang, satu je aku beritahu. Hari ni hang buat keluar kenyataan ni, seluruh umat Islam rasa terluka. Terutamanya ahli-ahli keluarga mangsa. Tuan-tuan tak? Kalau hang nak selamat lah Jebat Derhaka, aku bagi tahu satu ya. Bukan hang bertaubat pada Allah Subhanahu Taala. Tetapi hang kena pergi minta maaf kepada semua. Hang kena minta maaf dalam semua netizen dan hang kena minta maaf kepada keluarga mangsa juga. Baru hang akan selamat, Jebat. Kalau hang tak buat macam tu, memang hang tak akan selamat. Minta maaf lah, hang tak akan selamat Jebat Derhaka. Ni mulut aku ni, mulut aku bagi tahu hang. Hang tak akan selamat hidup dunia akhirat hang. Lambat dengan cepat yang hang kena. Aku bagi tahu hang. InsyaAllah, balai ni dah tunggu orang. 506 insyaAllah dah tunggu orang. Ha? Ha, tunggu nasib yang Allah Ta'ala akan bagi pula untuk hang. Bukan aku nak berdoa, tapi ni memang akan terjadi untuk hang. Ha? Hang ingat kami tak tahu hang punya laporan hang belakang, latar belakang hang semua ni. Ha? Bini orang hang belasah. Ha? Ingat orang tak tahu. Hey, orang tekan sekali keluar lah hang punya report semua. Ha? Hang punya sejarah A sampai Z. Orang, eh, hang bukan gangster mana pun. Hang askar pun nangoi ya. Ha? Tak usah duk mengaku lah kata askar. Mana punya main dengan mata pun tak. Bukan aku nak hina hang dah. Ha? Mata lah ketua hang nak sebut kata hang komando. Hey, komando tak ambil lah. Minta maaf komando, aku pakai spek pun tak boleh. Hang punya mata lari dengan training tu semua. Hang nak mengaku hang komando. Hey, orang komando bukan macam hang lah. Ha? Orang yang ada komando, orang yang ada ilmu, orang yang berisi, orang duduk diam, orang tunduk lah. Ya. Ha? Kurang ajak tuan-tuan, dia ni memang kurang ajak. Bangsa memang, dia ni memang, ish, tak tahu nak cakap tuan-tuan. Hei, bergegak badan saya ni bila baca kenyataan dia tu. Ha? Bergegak badan saya tuan-tuan. Ha? Ya, saya tak bisa mengamuk tuan-tuan ni. Saya tak bisa mengamuk dalam live ni. Saya tak bisa marah ni. Ha? Tapi ni saya memang saya marah tuan-tuan. Ha? Hang beritahu lah, hang beritahu meh. Kalau hang rasa tak puas hati sangat aku, hang beritahu meh dia kau. Jabat dia kau. Nombor aku terpampang. Ha? Hang boleh telefon aku bila masa ya. Ha? Ha, tak mau pun alamat aku dah boleh mesra rumah aku. Ha, main berani masuklah. Ha, aku nak cabar hang satu ah. Ha, berani hang masuk dulu rumah aku. Usah pintu pun tak jumpa. Main. Cuba main. Ha? Memang kita doa dia bagi hidayah tuan-tuan, tapi hidayah bukan senang nak main orang macam ni tuan-tuan. Sebab dia bukan buat dosa dengan Allah Subhanahu Taala. Dia buat dosa dengan semua orang tuan-tuan. Ha? Dia mengkhianati bangsa dia sendiri, dia mengkhianati agama dia sendiri. Kan? Dia mengkhianati agama bangsa dia tuan-tuan. Ha? Dia menghina tuan-tuan orang. Ha? Mengugut bunuh pula ha? Kepada keluarga mangsa lain. Ha? Hang kena pergi minta maaf bro. Bro. Bro Jebat Derhaka. Ha? Hang ingat memang ke jemaah tablik ni aku beritahu hang. Ha? Eh, kita pun tak boleh lah. Tak boleh nak buat macam dia orang buat lah jemaah tablik ni. Pergi rumah ke rumah, tebai muka. Assalamualaikum. Ha?
Allah tak ada, Allah maha kuasa, makhluk tak ada kuasa, hang senang nak pi buat. Hang sembang dalam Facebook boleh ha. Hang sembang dalam YouTube boleh ha. Berapa banyak pencegahan maksiat hang pi buat. Hang sembang boleh. Ha? Hang tak tahu orang jemaah tabligh hari-hari mangkit tawajuh dengan tahajud depa. Ha? Istiqomah 4 bulan depa keluar 4 bulan depa tak tinggal tahajud. Oi, jangan buat mainlah wei. Ha? Dengan orang lain boleh buat main, tapi dengan doa orang alim hanya dengan buat main. Aku bukan orang alim. Ha? Tapi aku beritahu satu lah, nasib hang takkan elok lah. Jebat, minta maaf cakap lah. Tak tahulah aku nak cakap, kalau Allah Ta'ala terima lidah aku ni aku tak tahu. Tapi nasib hang takkan elok. Ha? Aku minta hidayah hang, tapi aku rasa nasib hang takkan elok. Sebab apa? Selagi hang tak pergi minta maaf kepada, pertama hang kena minta maaf kepada umat Islam. Yang kedua, hang kena pergi minta maaf kepada ahli keluarga jemaah tabligh yang terlibat ni. Ha? Mangsa yang meninggal, hang pergi minta maaf semua dulu. Kan? Ni siapa pula nak cari pasal ni? Cari pasal bagi tahu mai. Ha? Oh, kita sengak lama ni. Kita duk buat baik-baik, hampa nak cari pasal. Kan? Hampa nak cari pasal. Kan? Hampa ingat hampa kemas. Kan? Hang ingat hang kemas hang duk buat apa dalam YouTube pun. Eh, hey, hang pun makan duit dengan YouTube lah weh. Hang pun makan lah YouTube lah, brother. Ha? Eh, aku tak makan duit lah YouTube lah, bro. Gentleman lah, bro. YouTube aku pun orang lain yang buat. Aku tak makan lah, bro. Duit YouTube, tuan-tuan. Ha? Bukan kata nak semang besar, tuan-tuan. Buat apa, tuan-tuan? Kita ada tulang empat kerat ni, kita buat kerja lain, tuan-tuan. Ha? Aku bantu orang. Ha? Buat rawatan Islam. Ha? Guna titik peluh kemahiran ilmu aku. Aku tak makan duit YouTube lah, bro. Tapi hang ni, makan duit YouTube, sembang lah, bawa BMW. Mana punya BMW hang cantai. Hang tipu orang. Hang ingat orang tak tahu hang punya latar belakang, tuan-tuan. Saya tak mau buka, tuan-tuan. Ha? A to Z kita dah tahu, tuan-tuan. Ini siapa dia? Ha? Bini orang bisa buat lari. Ha? Tipu ibu apa? Ibu tunggal. Tipu ibu tunggal yang baru kehilangan suami. Ya ni, Jebat Derhaka ni. Ha? Sejarah hang semua kita dah ada lah, bro. Ha? Kita dah screenshot semua ada, bro. Ha? Cuma kita tak mau papa sebab apa? Aib. Ha? Sagi aib dengan nama hang dengan apa semua. Ha? Tapi hang tak fikir hang buat orang, kan? Insya-Allah, bro. Insya-Allah 506 pasti dalam tangan, bro. Ha? 506 ah, 506 alam pasti ya, insya-Allah. Ah, ha? Pintu gegar besi sentiasa menunggu anda. Ah, ha? Insya-Allah hang duduk dalam tu. Reman dulu insya-Allah lah. Ha? Aku akan make lawyer pula tambah buat test lagi. Hang tunggu nasib hang Jebat. Ah, ha? Hang tunggu nasib hang Jebat. Hang champion sangat kan? Hang champion sangat kan? Hang kemas sangat, hang balun orang lu betul. Orang ni tak betul kan? Eh, tak tahulah. Orang tua-tua macam ni patutnya duduk tingkat semayang lah. Ha? No? Cukuplah muda-muda buat. Ha? Kalau nak buah pun buah muda-muda. Ha? Mai tua-tua ni banyak istighfar lah. Ha? Banyak istighfar duduk di tingkat semayang tu. Ha? Facebook ni cucu-cucu hang boleh layan. Dah tua lah pun. Ha? Macam aku tak buat aku muda lagi. InsyaAllah tuan-tuan, saya dah beritahu tuan-tuan, insyaAllah dia tak akan terlepas tuan-tuan. Ini jaminan saya tuan-tuan. InsyaAllah dia pun belum kenal lagi kita siapa tuan-tuan. Tuan-tuan pun tak kenal saya habis tuan-tuan, insyaAllah. Saya bukan nak cakap besar, insyaAllah tuan-tuan. Ha? Dulu kes LTTE pun saya buat report, lepas tu kena tangkap tuan-tuan. InsyaAllah saya tak mau sebut saya ni siapa-siapa-siapa dok. Saya tak mau sebut, saya bukan nak jual nama semua tuan-tuan. Tapi insyaAllah tuan-tuan tengok lah sehari dua hari. InsyaAllah lah, ha? InsyaAllah bukan sehari dua, insyaAllah lah. Tak dan sehari dua esok. Ha? Melampau tuan, melampau sangat. 506 dalam tangan. Ha? Hang malam ni hang tidur Jebat. Aku tahu hang tengok lah aku punya live ni. Ha? Malam ni hang tidur Jebat. Kan? Hang cuba bayang 506 direman, diterkajang oleh polis. Memang simpoi aku. Ha? Eh, polis yang ambil buat report ni pun kata hang kurang hajak. Ha? Biadab betul dengan agama Islam. Hang tunggulah bro. Hang tunggulah. Ha? Hang tunggulah. Hang sembang kemas sangat kan? Kan? Lama ni orang tak pergi buat report kan? Hang sembang, oh macam tu lah. Oh, saya ada sniper nak tembak. Eh, bro. Sniper hang main tembok muka aku lu silaka oi. Ha? Aku ni betul-betul tak boleh biar. Ha? Hey, hang duduk selangok eh brother. Ha? Kalau hang duduk sini, aku pi ragai rumah hang malam ni yang tak. Ha, aku tak kira hang COVID ke tak COVID 19 ke, apa COVID aku bagi tanpa lah hang tak. Hey, gegak malam hang tak boleh macam saya. Payah hang tak nak marah orang ni tak. Ni nak marah ni sekejap balik kena berledor lah. Ha? Dia nak kepala hangat nak lain macam ni. Kan? Memang saya tak boleh tengok tuan. Dulu dia nak hentam pasal high politik boleh tuan, saya tak marah tuan. Ha? Saya tak marah tuan kalau dia high politik mampu IP, saya pun bukan nak fanatik politik sangat tuan. Sikit-sikit boleh ha politik ni.
Hang punya pasal lah, nak tunjuk hang cakap pandai ke, hang nak jadi baru di AP ke, hang punya pasal. Pertama sekali saya dah marah lah tuan-tuan. Ha? Dia menghina kaum Melayu. Ha? Dia menghina orang Melayu tuan-tuan. Kita dah marah tapi kita pikat sebab dia punya plan dia tu, plan politik. Mampir pikat hang lah. Ha? Ha? Tapi hari ni hang menghina. Ha? Hang beritahu apa? Cadangan saya bunuh je lah tablik yang bodoh-bodoh degil jahat macam setan ni. Ha? Kalau mendatangkan bahaya pada nyawa orang lain, hang tahu kah dia mendatangkan nyawa bahaya pada orang lain? Awak tablik tu pergi kacau nyawa hang lah. Ha? Hang siapa? Hang Tuhan lah. InsyaAllah. No? Saya buat dalam ni, saya dah beritahu tentang insyaAllah. No? Saya berharap pihak berkuasa, terutamanya pihak polis, mengambil tindakan yang keras terhadap pemilik akaun Facebook tersebut kerana telah mengeluarkan kenyataan yang menghina agama serta jemaah tabligh dan serta mengeluarkan kata-kata ugutan terhadap jemaah tabligh. Ha? Kata-kata ugutan, 506 menanti anda. Full stop. 506 menanti anda. Dia padam pun tak guna tuan-tuan. Dia terpadam pun tak guna. Sebelum dia padam tadi, saya dah bagi tunjuk kat AO lah. AO dah screenshot lah tuan-tuan. Tak guna dia padam tuan-tuan. Tak guna. Dia padam pergi macam mana tuan-tuan. MC-MC buka sub perut keluar balik tuan-tuan. Ha? Padam pergi lah macam mana hang padam pun. Ha? Sampai Kelang tok kau saya, insyaAllah. Ha? Dia ni tak payah pergi cari Kelang. Biar polis cari je tuan-tuan. Kita tak payah habis duit minyak tuan-tuan. Pi pun tahulah jenis bacoy ni. Bukan nak keluar tuan-tuan. Jenis bacoy ni jenis ponam je ni. Ponen. Orang utara panggil ponen. Ponen. Ha? Ponen. Arbok. Arbok. Ha, jenis arbok ni tuan-tuan. Kita tak payah pergi cari buang duit minyak tuan-tuan. Tak payah. Tunggu polis pergi cari. Jumpa. Masa tu kita tahulah nak beritahu. Kan? Jebat Derhaka. Ha? Jebat Derhaka kan? Nak tengok ni penumbuk aku lah. Nak tengok kan? Ha, tengok. Tunggu. Ha, tunggu. Ha? InsyaAllah. Polis ditangkap. Ha, duduk dalam lah senang. Ha, orang macam hang elok duduk dalam. Ha? Tak apa. Aku nak minta kat polis nanti satu handset. Hang boleh buat live dalam. Boleh? Ha? Aku nak minta kat polis. Tuan, bagilah kat dia satu handset. Bagi dia, dia boleh buka Facebook dia. Ha, atau YouTube dia. Ha, buat live dalam. Ha, aku di dalam penjara yang besi. Ha, hang bubuh. Ha, tu. Aku nak tengok yang tu lah, insyaAllah. Ha? Ha, insyaAllah, insyaAllah. Ha? Ha, hang silap lah. Ha? Hang silap lah ni. Jebat Derhaka. Hang dah silap. Hang dah silap lain lah. Ha? Hang dah silap. Hang punya perjalanan tu, hang dah silap lah, bro. Hang dah silap lah. Ha? Orang lain boleh lah. Nak semang gebang. Aku hang jangan semang gebang lah. Aku bukan nak cakap besar, bro. Ha? Satu Malaysia pun kawan aku ada lah, bro. Ha? Satu Malaysia pun kawan aku ada, bro. Tapi kita bukan gangster, bro. Nak pergi tangkap hang, nak pergi tarik hang macam tu tak payah. Ha? Kita negara ada undang-undang, bro. Tapi kalau hang buat tak ada undang-undang, kita boleh buat kerja tak ada undang-undang. Tak payah bro, kita tak payah buat kerja macam tu bro. Ha? Aku tak payah buat kerja macam tu. Susah buat kotak tangan aku buat. Buat habis minyak aku nak pergi jauh-jauh. Ha? InsyaAllah polis ada bro. Kawan kita ramai polis. Ha? Kawan kita ramai. Jangan takut tuan-tuan. Ha? Yang dia buat rawatan dengan saya pun ramai polis tuan-tuan. Ha? Bukan pakai kecil-kecil. Besar-besar juga ada tuan-tuan. InsyaAllah. Ha, saya pun tak biasa pakai lah tuan-tuan. No, saya tak biasa pakai orang luar ni. Kepentingan saya tak bayar tuan. Kalau saya salah, saya minta semua orang tangkap saya. Ha? Kalau saya salah buat melanggar peraturan dalam negara, saya minta orang polis tangkap saya. Jangan kira walaupun saya kenal ke, saya baik ke. Salah tetap salah. Benar memang tetap benar. Ha? Tapi hang tunggulah wahai Jebat Derhaka. Hang ni tak usah sebut nama Jebat Derhaka. Aku meluat dengar. Ha? Kabat lah. Ha? Kabat bodoh. Ha? Nama kabat bodoh. Senang sikit. Ha? Jebat Derhaka ni tak sesuai nama hang. Hang bukan kabat bodoh. Ha? Kabat bodoh. Ha? Kabat bodoh Derhaka. Aisyai. Hai, aku tak boleh lah ni. Ha? Hati ni mendidih lah. Ha? Tak tahu nak cakap lah tuan-tuan kan. Hei, ringan. Habis ringan lah ni. Jadi ringan lah. Ha? Hang menghina orang bro. Hang menghina orang bro. Ha? Hang cakap ikut suka hang bro. Eh, hang bukan KKM. Ha? Hang bukan KKM kementerian. Ha? Hang nak sembang apa? Eh, polis KKM pun tak bising macam hang lah bangkak. Ha? Tak bising lah. Ha? Hang tahu mana mereka tak pergi cek? Eh, ramai dah pergi cek. Ha? Hang tahu mana mereka tak pergi cek? Yang hang sedap-sedap nak buh. Oh, ni semua apa? Apa ni? Saya tak nak pecah lagi. Mendatangkan bahaya pada nyawa orang lain. Hang tahu mana mereka mendatangkan nyawa bahaya pada nyawa orang lain? Eh, yang pendatang Cina tu hang tak mahu bising lah? Ha? Yang pendatang Cina masuk dalam Malaysia tu, yang tak tahu kepala ekor sampai hari ni, berapa banyak kena kes COVID, hang tak mau bising lah bodoh. Eh, patut yang tu lah ambil bising. Kan?
Yang tu patut hang buat keluar statement ni. Hampir patut dekat tu pendatang-pendatang Cina yang bawa main menyakit Yuhan tu. Ha? Yang tu patut hang bising. Kalau yang tu hang bising, aku pi respect hang bro. Ha? Kata Jebat Derhaka ni seorang pejuang lah bro. Ni jemaah tablik bro, orang yang buat kerja dakwah hari-hari tuan-tuan, tinggal anak bini, sanggup korban diri sebab apa, nak latih diri tu ha? Supaya taat pada Allah Ta'ala. Hang pula pi buat celaka macam ni, minta maaf lah ha? Kan? Tu fake account, cari pun nak cari pun payah, tarak fake lah, tarak fake account. Dia bukan fake account tuan-tuan, insyaAllah dia bukan fake. Kalau fake account sekalipun, siapa yang buat account tu akan kena lah. Tak kira lah Jebat Derhaka kau, selaka mana kau, janji gambar Jebat Derhaka. Haa, kabat lah elok, kabat, kabat, nama dia, kabat. Yang pun jangan beri nak Jebat, yang pun kabat, kabat meletup. Haa, kabat meletup, haa, duduk dalam lagi. InsyaAllah, kita tak boleh buat santau tuan. Kalau saya boleh buat santau, lama dah benda ni. Tapi saya tak boleh buat santau tuan. Kita tak biasa santau-santau lah tuan. Benda syirik Allah Ta'ala ni, apa kita nak buat? Pertama sekali kita doa ramai-ramai malam ni tuan-tuan, no? Semoga Allah Ta'ala bagi dia apa pengajaran. Semoga Allah Ta'ala bagi hidayah. Dan semoga Allah Ta'ala bagi pengajaran dia. Haa, sekali lagi tak apa, boleh ditangkap hang, hang beritahu lah akaun hang ni fake ke, orang hashtag ke apa, hijack hang punya akaun ke, hang cerita sendiri lah kan polis. Haa, kok mana pun hang kena tangkap dulu Rehman dulu. Haa, nanti hang cerita lah kat polis, senang. Haa, hang beritahu lah, cik saya tak tahu lah akaun ni. Haa, tak apa hang cerita lah bro. Haa, hang ceritalah apa hang nak cerita kat polis, kami tak mahu beritahu. Ha? Lalu ni yang kami tahu, kami buat report tu atas nama hang. Sebab akaun tu akaun nama hang. Bungkar hang, semua hang. Tunggu apa lagi bro, insyaAllah. Ha? Ha, ingat kita bukan, kita jangan menyantau orang tuan-tuan. Oh. Syirik tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan. Dia tak pergi mana tuan-tuan, 502 dalam tangan insyaAllah tuan-tuan. Oh. Jadi insyaAllah tuan-tuan, saya pun tak mahu live banyak-banyak, saya nak balik tuan-tuan. Oh. Hei, keram ni. Kuat hati. Memang geram tuan, bukan kita tak istighfar, kita pun istighfar tuan. Tapi melibatkan macam ni punya percakapan, kita tak boleh nak berdiam lah, no. Saya nak umat kalau ada orang macam ni tuan-tuan, Allahu Akbar, no. Saya cuba nak ikutlah jejak saya nak umat, no. Itulah idola saya, bukan idola saya Mike Tyson ke, ha, mana peninju-peninju ke, dah. Itu bukan idola saya tuan-tuan. Idola saya, Sayyidina Ali, saya nak umat. Ha, itu idola saya. Ha? Ha, kalau saya nak umat ada ni tuan-tuan, mangkuk hayun dia ni, saya tak tahu pun nak jadi. Saya tak tahu pun nak jadi tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, kita boleh berlemah lembut dalam satu keadaan, tetapi kalau orang yang kurang hajak macam ni, seeloknya kita tak boleh berlembut, no? Video ada lagi ke? Tak jumpa pun. Dia bukan video, dia buat keluar satu kenyataan. Kenyataan dia padam lah. Ha? Tapi insyaAllah lah, insyaAllah lah, no? Joe Fazli ni insyaAllah dia pun tak lama lah. Ha? Tak lama Joe Fazli, insyaAllah nanti kita buat report pula ke dia. Ha? Kat platform. InsyaAllah tuan-tuan, no? InsyaAllah kita doa ramai-ramai insyaAllah. Kalau betul bukan akaun dia, dia kena minta maaf lah. Ha? Minta maaf, ni bukan akaun saya. Ha? Alhamdulillah boleh buat live macam-macam boleh, takkan minta maaf tak boleh. Ha? Dia kabel lain macam selalu buat hal, dia tak ada kabel lah dia ni. Dia ni melari merata tuan-tuan, tuan-tuan takut dia. Kabel kepala otak apa? Dia duduk lari tuan-tuan. Long Tiger pergi cara dia lari, melusuk kok mana apa kata, dia pakai ilmu-ilmu ilmu pukau ke, ilmu meresap pun saya tak tahu tuan-tuan. Dia ni lari punya kaki, dia bukan berani duduk steady punya. Kita rumah steady tuan-tuan, rumah kita di situ ya, tak lari punya tuan-tuan. Dia ni kaki lari tuan-tuan, rumah pun tak bayang. Ah, 501 Astro Wani 502 hang merana dalam. Okey tuan-tuan, insyaAllah apa pun tuan-tuan saya pesan tuan-tuan, siapa nak buat report boleh copy report, beritahu kata saya nak copy report balik ya. Saya nak ikut report ni balik, pergi buat report ramai-ramai. InsyaAllah tuan-tuan, no? InsyaAllah saya berjuang bukan untuk nama, saya berjuang bukan untuk dapat polariti, tapi saya berjuang kerana lillahi ta'ala tuan-tuan. InsyaAllah tuan-tuan, saya nak lebih ramai lagi orang yang berani tampil ke hadapan, ha, supaya puak-puak macam ni tak bangkit, puak-puak macam ni tak menyebarkan fitnah-fitnah tuan-tuan. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.